Okay, hai. Hari ini saya akan ajar anda bagaimana kita nak menghilangkan kesan pelanggaran atau pergeser menggunakan pengilat logam. Okay, lihat. Oh. Okay, tengok. Before tadi, sekarang. So, apa yang anda lihat di sini lah benda-benda yang dari segi pelanggaran tu dia makan cat. So, yang belah yang pelanggaran yang panggil cat atas cat tu kita dah clear kan. So, hati ada senang. Okay, bye.